Ikan oh, belah Ikan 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 Bau Mah tak beli Ha Ikan apa dah. Ikan muduk Orang miskin tak beli Ha Lebih lebih lagi, lagi daging Jadi oleh kerana mereka tak mampu nak beli Kerana susah Islam anjurkan kita setahun sekali Beri dia rasa Ha Lepas tu lebih banyak Kita beri ke orang miskin Lebih baik betul tak? Kita dah boleh 10 kilo Sekilo bagi kau miskin. Sembilan kilo barbecue. Ah, Ha. ha. Tak apa <tahu> Nak makan dengan kawan jabat, nak makan dengan adik beradik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sahabat channel Santri Kampung TV Bagaimana kabarnya hari ini Semoga kita selalu diberikan kesehatan oleh Allah SWT Diberikan nikmat iman Islam rezeki yang halalan dan taiban yang barakah dan berlimpah Sahabat channel Santri Kampung TV Mari kita simak Tersegurah dari Ustaz Azad Idrus Semoga apa yang beliau sampaikan nantinya Menjadi ilmu yang bermanfaat bagi semuanya Tidak membawang sahaja Jom kita play bersama Let's go dan sebagainya itu bukan korban Ha, tak bagus begitu. tu. Nah, ha, biar banyak beri ke orang. Kita nak yang kita banyak, beli suku di pasar. Tak? Ha. Oleh itu katanya ulama, binatang korban yang paling abang yang gemuk. Ha. Harus binatang korban yang sedang. Makro binatang korban yang kurus. Tidak sah binatang korban yang kurus kering. Ada Pak kategori korban Saiz tubuh Nombor 1 gemuk Nombor 2 sedang Nombor 3 kuruh Nombor 4 kuruh kering Gemuk Abol Nyata korban Gemuk Abol Sedang Tidak kuruh Tidak gemuk dan oleh Faham lagi? Gemuk pun tidak Harus Makro Kurus Kuruh kering Faham? Kuruh kering lembu Tidak sok. Bapak Nabi bilang Pak binatang korban Sifatnya tak sah Salah satunya Kuruh kering Bukan kuruh Kuruh kering Kuruh sangat nombor Lalu muncul sikan Balik nombor Faham lagi bahagian ni mutu Dah Faham ha. tak kuruh kering Haa Siapa pucukkan angin Tubik tulang Dah ha. Dia nazar nak buat Kambing golek Kambing golek tu dia buat Tapi lebih kambing golek Tadi dia buat show Apakah hukum sekiranya dia tuang hak nazar makan sup dari kelebihan kambing golek tadi? Baik. Siapa yang menazar semelih kambing, haram dia makan kambing tu. Dan haram juga orang yang dia wajib nak pakar, iaitu anak dengan bini dia, haram juga makan. Tapi kalau korban, tak ada masalah. Boleh makan, korban biasa. Gitu juga akikah, boleh makan. Yang kata tak boleh makan, nazar. Contoh nazar gini. Kalau aku dah baik dari sakit ni sembuh, aku nazar nak sembelih kambing seko. Faham? Tiba-tiba Allah beri baik, maka wajib sembelih kambing seekor. Walaupun kecil kambing, so anak tikus. Faham lagi? Wajib sembelih seko? haram makan. Dia, bini dia, anak dia. Faham? Kalau kita nak makan binatang hak kita nazar, kita kena lapar gini. Aku bernazar nak semelih kambing sekok dan aku makan sedikit daripadanya. Boleh makan. Ha, lain kali kena ada kena, kena belajar. Pang. Ha, cara dia lagu tu. Ha. Walaupun ada habis orang, tak boleh. Mau tak boleh. Ha, mutuang kambing. Soalan seterusnya Wanita dalam keadaan haid Potong kuku, potong rambut Potong pala pun boleh ha, Tidak harap okay? ha. Ramai orang salah faham Pendapat yang rajin Kaul yang muktamad Pendapat yang sahih ha. Tidaklah dilarang Orang yang haid Orang yang nipah Potong rambut, potong kuku Pendapat yang mengatakan dilarang perempuan haid potong kuku potong rambut kau lun ba'i pun aindal mazhab pendapat yang da'ih di sisi mazhab syafi'i tapi bukan kita kata salah pendapat itu lemah tidak kuat pendapat yang kuat tidak dilarang faham lagi okay? ha kerana pantang larang haid lain orang yang haid ni pun bukan dilarang potong kuku potong rambut dilarang semayam dilarang tawaf, dilarang sujud syukur dilarang sujud sajadah dilarang berdu berhenti dalam masjid dilarang puasa dilarang cerai, 10 perkara dalam 10 perkara dilarang tidak ada potong kuku, potong rambut faham? nak potong tangan tak apa saya nak tanya kubur mak ayah Toki nenek pok dara dekat-dekat kalau kita pergi kubur hanya ziarah kubur mak dan ayah saja adakah nenek Toki pun sejarah kita akan sedih sebab kita tak pergi ziarah kubur mereka boleh tak jelaskan baik kalau kita pergi kubur mak kita ni kubur ayah kita kubur Toki kat kanan kubur Toki belakang tu adakah dikira ziarah Toki? tak dia hidup sama dengan mati Rumah Tokki sebelakang jauh lagi kita pergi ziarah rumah mak. Tidak dikira ziarah Tokki. Adakah mereka dikira berzuka cita? Jawabnya tidak. Tapi mereka bergembira kalau kita ziarah. Faham ha. lagi? Ah, ha. batu kalau Tokki, siapakah anak dia? Ayah anak dia, ayah kita. Ayah kita kalau dak ziarah kubur Tokki, baru Tokki sedih. Kalau cucu dak. Ha. Ah. Macam kita, anak tak mari. Cucu mari. Tak sama dengan anak mari. Kita nak anak mari. Betul tak? Ha, jadi kalau anak tak mari, itu yang kita sedih. Faham? Ha, jadi kalau boleh, kita ziarahlah sekali gus untuk beberapa masa. Contoh, kalau kita pergi sok ma, kubur ma ayah kita. Tapi sebulan sekali, kita pergi tek kubur toki. Kubur tok sedara. Kubur pok sedara. Faham? Mudah-mudahan, apa yang kita buat itu, memberi kebaikan bagi kita juga di akhirat sana kerana apa? kerana Nabi pesan suruh pergi ziarah zurul kubura ziarahlah kamu akan kubur-kubur fa'innaha -kubur. -kubur. zakirul akhirah kerana kamu akan jadi peringatan kepada akhirat dan bila kita beri salam eh bila kita sampai di kubur yang dekat semuanya akan nampak kita Walaupun kita tak jarak kubur dia. Contoh, sebelah ni kubur jiran kita. Sebelah kubur jiran, kubur ayah. Kita pergi depan kubur ayah. Kubur jiran, insya Allah dia nak buat kita. Faham? Ha. Ya. Nah, cuma yang menjawab salam, yang dengar salam. Nabi kata, Mamin abdin muslimin marra bi kabri akhihi fasallaik kana ya'rif bi dunia illa arafahu Eh wasallama alaihi illa arafahu wa radda alai kama qala tidak ada seorang hamba Islam yang pergi kepada kubur saudaranya kemudian dia kenal saudaranya itu ketika hidup dahulu sebelum mati mereka sudah kenal maka mayat itu turut kenal orang yang datang ziarah kemudian orang yang ziarah itu beri salam nabi kata maka menjawablah salam itu oleh orang yang diberi salam ah ha, jawab tu harap-harap walaupun kita berdiri di kubur mak kita saja kubur tok ki dekat-dekat tempat tempiah sama daripada ziarah kita itu tadi soalan tu sikit lagi apa beza Yahudi dengan Israel jawabnya Yahudi itu agama Israel itu bangsa patut dipanggil Bani Israel Bani bahasa Arab daripada perkataan Bani Bani itu asalnya Banun Pan. Ha. Ha. jadi banun, be, nun, waw, nun. Banin, be, nun, ya nun. Ada nun di belakang. Tapi bila dia duduk tempat idafah, dia hazah huruf nun kerana ada mudah pun ilah di belakang. Jadi bani Israel. Asal bani na. Asal bani na. Okey? Ha. <coughs> jadi Yahudi agama Nama Israel adalah keturunan ha, Bani Israel Bani keturunan Bani anak cucu Bani makna kaum Bani ada keluarga Bani dengan makna nasab Bani dengan makna robok Faham lagi? Ha, jadi kan satu kita Hai bani Adam Banyaklah Wahai bani Adam Mana wahai, wahai anak cucu Adam Kita lah jadi kalau Bani Israel, wahai anak cucu Israel. Siapa dia? Nabi Ishaq. Faham lagi? Ha? Anak Nabi Yaakob. Faham lagi? Ha. anaknya Nabi Yaakob. Yaakob nama anaknya Nabi Yusuf. Ha. Turun ke bawah. Ha. Soalan seterusnya, benda ni bahasa Arab. Indis as soal. Di sisi saya ada satu soalan. Sin, ah soalan ah. Ha, oh, anda ni ni. Ni sekolah Arab ni ni. Mal farqu bainal hibba wal wasiyah. Apakah beza antara hibah dengan wasiat? Isyrah lana ya ustaz, terangkan bagi kami wahai ustaz. Syukran jazilah, terima kasih banyak dia kata. Baik, apa beza hibah dengan wasiat? hebah pemberian terus daripada pemilik kepada pen, penerima wasiat pesanan supaya mendapatkan sesuatu selepas daripada mati ada beza contoh ayah orang yang sama dia hebah dia wasiat dia hebah dia kata ke mana? dia kata kepada uh, isteri dia faham tak lagi? dah? dia kata kepada isteri dia ni piti emas keping ni oh aku sipang ni aku beri kamu wahai isteri ku faham lagi ok nampak ni piti mas keping ni harga seribu eh? aku beri kemu dia kata ke bini dia faham tak ok contoh kemudian lepas pada tu dia kata pula ok lepas aku mati bila-bila faham hak sekeping ni lagi memberi ke cucu aku hak seorang tu faham tak? jadi yang pertama tu heboh yang kedua tu wasiat <coughs> ada beza macam tu ok hebah beri direct masih hidup ha? dia kira piti mah ada dua keping piti lain ada lagi dalam bank putu ratu-ratu ribu tanah banyak besuk ni so cerita orang lain nak kabar piti mah ada dua keping dina ok dia ambil sekeping dia panggil hei bini mai kejap ha ni sibu sekeping ni aku beri gemo aku hibah gemo hibah macam Arab Melayu beri pa, ha. ha. tu hibah ok ha. wasiat dia ambil sekeping lagi ni ingat molek ni kalau aku mati apa piti hak sekeping ni lagi pula wi ke cucu aku ha, tu jadi wasiat jadi Piti yang pertama boleh ceruh ke bini, piti yang kedua tunggu dia mati boleh bagi cucu dia. Faham? Tapi kalau dia was, wasiat wasiatnya apa? Wasiatnya dua, satu dengan dengan satu petugas, yang kedua dengan harta. biasanya dengan harta lah. Wasiat harta ni kalau beri ke waris tidak sah. So. Contoh kalau kita mati. Contohlah, orang oh, lelaki bini kita mati dulu. Ha? tapi kalau kita mati wak lolok, agak-agak dia lah mati dulu. Kalau kita mati dulu, siapa dapat masuk kita? Berapa orang? Lima kabar sok modal. Siapa? Ayah kita, mak kita, bini kita, anak laki, anak puan. Lima orang. Okey? Kalau kita wasiat gini, kalau aku mati, rumah hak di pasir aku, boleh ke bini aku? Tidak sah. Kerana bini masuk dalam lima. Kalau aku mati, piti aku dalam bank yang jetih tu, boleh ke anak aku? Tak sah. Kerana anak masuk dalam lima. Syarat sah wasiat, naklah kita wasiatkan kepada lain daripada lima orang ni. Faham tak? Kalau aku mati, piti aku seribu, boleh ke cucu? Boleh. Kerana cucu, tak akan sakit kawan jabat rapat sangat, baik sangat kalau aku mati, ambil 10 ribu PT aku, beri mak kawan jabat aku tu, faham? so kalau aku mati, beri kepada kawan, beri kepada anak dara beri kepada pok kubu, beri kepada toki, so belaka, lain pada lima ni, kerana Nabi kata la wasiyata li warif tidak boleh wasiat kepada warif kerana warif, so dapat faraid dalam Quran, jelah lagi soalan seterusnya sikit lagi Betulkah fidyah hanya boleh diberi kepada orang miskin? Kerana maidang ha, kerana maidang adalah asnad zakat. Baik, dia kata dia cara bayar fidyah kepada maidang. Betul ke maidang beri kepada orang miskin? Maidang beri kepada orang miskinlah. Sebab musbat tu kena sebut zakat ke fidyah. Kalau zakat diberi kepada lapan golongan. Kalau musbat Ah, uh, ha, benda pi dia hanya dapat diberi pada orang miskin. Maidang pun reti. Pa nak pergi? Haa, sebab Allah kata fa pi dia tu ta'am miskin. Kalau pi dia beri kepada orang miskin. pang soalan seterusnya. So, sah dak solat dalam awal hari? Sebab hujan tak boleh nak turun. Sah. So. Pang dia lori berhenti tepi jalan, turun air basah habis. Semayang tak lori awal sah. So. Supaya atas tak fitil So. Dia tak syarat bumi itu tanah. Atas tanah kita buat bangunan So. Atas bangunan kita buat gerai sah. So. Supaya atas gerai. Supaya atas meja pipong sah. So. Faham? Supaya atas meja senoka So. Tak? Apa pandangan untuk menjadikan mana-mana masjid lebih makmur? Ni, ini makmur ni. Buat selalu majlis ilmu, buat apa-apa acara untuk orang kampung bertemu di masjid. Nah, buat hari masjid, ambil satu hari dalam setahun buat hari masjid. Ha, nah, nah, ha ada pertandingan membaca Quran di budak-budak mari di masjid. Kalau nak buat acara sokong, nak buat meeting untuk masjid. Ha, nah, ha, biar dekat semua dengan masjid. Nah, ha, nah, yang sebenarnya budak-budak ni benda dia suka. Dia suka Oke, okay, terima kasih telah menonton atau mendengarkan tausyiah dari Ustadz Adar Semoga apa yang beliau sampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat buat kita semuanya, menjadi ilmu yang berkah dan ilmu yang kita bisa amalkan di kegiatan kita sehari-hari. Dan jangan lupa like subscribe channel ini biar tidak ketinggalan tasroroh e, terkini tentang dari ustaz Abdul terus semoga kita selalu menebar banyak kebaikan menebar hal-hal e, yang baik kepada para pemirsa semuanya. Cukup sekian saja dari kami, manakala ada kesalahan dan kekurangan kami sebagai manusia biasa, tidak luput dari salah dan lupa. Mohon maaf, yang dan batasnya. Kami akhiri, ihdinas suratul mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.